Kau cakap. Nama awak siapa? Nama saya Binti. Binti. Bin ke Binti? Bin. Nama nama bapa awak siapa? Ha? Nama bapa. Lamin. Lamin Mak Juhari. Nama ibu? Nama ibu tau? Siapa? Raiza binti Mahmud. Nama apa? Tak tahu? Samia binti? Yuk Ahmad. Bagus. Apa pesan tak ada? Pesan pada orang ramai? Nah, memandulah dengan cermat ke macam tu lah. Hei, awak lah apa dia cakap? Oh, jaga apa? Nama awak siapa? Nama awak who? Awak sekolah kat mana? Awak nak nyanyi lagu apa? Nyanyi lagu apa? Nama awak siapa? Nama awak? Ada ya? Umur awak berapa tahun? 3 tahun. Awak? Abang ke? 7. Nama awak? Muhammad. Cakap kau kuat sikit. Ya, awak bersekolah ke dah sekolah ke belum? Dah sekolah ke belum? Ya. Di mana sekolah awak? Di Lapang. Nama sekolah? SK Lapang. Bagus. Awak dah sekolah ke belum? Belum. Nama sekolah? Ya. Awak sudah sekolah ke belum? Tak. Nama sekolah? Misi Cemerlang. Bagus. Awak dah sekolah ke belum? Nama awak? Udah. Azalia. Nama dia Azalia. Dah sekolah ke belum? Awak suka lumba kereta? Ya, suka. Binti? Binti? Nama abah, nama abah kau siapa? Daddy. Nama awak abah kau Daddy. Nama mak kau? Nama ibu? Nama ibu mama? Bagus. Nama atuk kau? Oh, nama mak mami. Silap. Nama atuk? Ah, oh, sila bagi bantuan. Bapa juga? Nama apa? Nama nenek? Nenek mama. Nama awak siapa? Cakaplah nama awak siapa. Cakap nama je. Tak adil. Tak adil? Tak adil. Nama awak siapa? Cakap betul. Malu. Kuat lagi. Mengamuklah.